saya bukan remiser dan saya bukan dealer. Jadi anda tak boleh nak buka akaun CDS dengan saya. So tugas saya adalah bukan seorang remiser ataupun dealer, dan anda boleh buka akaun CDS dengan mana-mana remiser ataupun dealer yang berdaftar dengan suruhan Jaya Security Malaysia. Okay? Saya ni tak berminat lah nak jadi remiser dealer ni. That's not my level lah. Okay, level saya bukan buat kerja dealer, bukan buat kerja remiser lah. Minta maaf eh. Saya punya style adalah, saya punya level adalah lebih kepada strategi saham, macam mana kita nak gandakan kewangan kita dalam aktiviti pelaburan dan trade saham. Okay, so kalau anda nak mencari remiser dealer, ada ramai dekat luar sana. Anda boleh search dekat laman web Suruhanjaya Security Malaysia. Okay, ataupun anda pergi ke branch berdekatan dengan anda, M Plus Online ataupun Investment Bank. Anda boleh buka akaun CDS anda dengan dealer-dealer yang ada dekat sana lah. Okay.